Marahlah pasal kita dah makan daging halal, mana tak marahnya. Dato', dalam isu katil daging haram ni Dato', tiba-tiba jadi halal. Apa cerita ni Dato'? Itulah apabila ada dua wartawan diarahkan untuk menyiasat kononnya ada wujud katil daging haram. Ya. Jadi isu ni meletup. Ya. Meletup dan kita dapati ada sijil halal yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa telah dipalsukan. Ya. Dan macam-macam cerita di belakangnya, kata ada yang dalam daging halal itu termasuk daging kanguru dan sebagainya. Masalahnya daging lembu itu sendiri pun kita tak tahu sama ada dia halal ataupun tidak, walaupun daging lembu. Ya. Dan apabila pendedahan itu dibuat, ya, ada pihak yang tampil bercerita bagaimana mereka juga pernah buat laporan polis tapi tidak diendahkan. Ya. Tapi tiba-tiba ada pula Timbalan Menteri menafikan, oh tak ada, dia kata tidak ada daging halal dalam sejuk beku. Adakah kenyataan ini dibuat berdasarkan fakta ataupun saja nak berselindung? Saya tak nak kaitkan lagi dia dengan rasuah sebab apa, tapi saya nak kaitkan dari segi kelalaian dalam sistem penyampaian itu sendiri. Maknanya agensi yang sepatutnya bertanggungjawab secara kolektif, dia bukan satu agensi saja. Ya. Pensijil halal, JAKIM. Tapi lesen import daripada Jabatan Veterina dan sebagainya. Ya. Dan custom. Jadi maknanya kalau ada isu seperti ini, adakah agensi-agensi ini bekerjasama melihat kepada masalah ini? Ya. Tapi yang saya nampak ialah ini semua berlaku kerana sistem penyampaian kita sekarang ni tidak sehebat macam dulu. JAKIM kena bertanggungjawab kerana penipuan pada sijil halal. Sebab dia ialah autoriti yang mengeluarkan sijil halal. Dia kena bertanggungjawab. Dia tidak boleh kata, oh itu sijil tu tipu di luar. Dia kena periksa orang dia. Bila keluar sijil halal, dia kena menjawab dan mesti ada traceability teknologi menggunakan blockchain dan sebagainya supaya dia boleh, orang boleh scan tengok sijil tu, tahu sijil tu sama ada dikeluarkan oleh JAKIM ataupun sijil tipu. Tapi kenapa JAKIM tak ada teknologi itu? Ya, jadi dia tak boleh lepas tangan. Ya. Saya bukan nak tuduh JAKIM rasuah ke apa, tapi saya cakap ada kelalaian. Kelalaian dari segi tanggungjawab dia terhadap pensijilan tadi. Kalau sah sijil tu sijil yang dipalsukan, dia kena buat laporan polis. JAKIM kena buat laporan polis untuk polis menyiasat. Ada tak JAKIM buat laporan polis? Kerana JAKIM tidak ada kuasa untuk mendakwa. Ya? Kerana dia sebagai agensi penyiasat kemajuan Halifah Islam. Kalau Jabatan Agama Islam Negeri, dia ada kuasa. Jadi kalau JAKIM dapati ada penyelewengan pada sijil halal tadi, dia kena buat laporan polis. Polis yang menyiasat. Adakah JAKIM bertindak begitu? Itu pertama. Yang kedua, selain pada JAKIM, kalau diragui daging tadi sama ada, bagaimana dengan Jabatan Veterina? Bagaimana dengan MAKIS? Bagaimana dengan KASTAM? Bagaimana dengan KP dan KK kerana kata dia buat storage, gudang penyimpanan. Kajian tempatan mesti tahu. Kena nak keluarkan lesen penyimpanan, kajian tempatan mesti tahu. Maknanya, ada tak kesemua agensi ini bertindak secara kolektif?
Jakim kena beritahu. Kalau Jakim meragui, Jakim kena hubungi semua agensi ini. Tolong cek, tolong cek, tolong cek. Buat laporan bertulis dan sebagainya. Minta katakan kerajaan tempatan tolong semak lesen yang diberi kepada gudang ini. Kabinet KK tolong semak lesen penyimpanan pengedaran. Custom tolong cek dia punya lesen import. Jabatan Perdana tengok dia punya lesen dari segi kesihatan dia semua sekali. Bermakna Jakim take the lead, coordinate semua tindakan ini. Dia buat tak? Pada saya dan Majlis Raja-Raja pun pernah tegur banyak kali Jakim ni, ya. Kerana kuasa yang diberikan kepada Jakim ialah daripada Majlis Raja-Raja, ya. Dan Majlis Raja-Raja pernah tegur. Dalam satu majlis saya MPM dengan salah seorang raja, kami bawa sama Ketua Pengarah Jakim dengan CEO HGC. Tuanku tegur. Ya, dah tegur dah Jakim ni. Jadi maknanya Jakim kena ingat peranan dia sebagai penyelaras kemajuan Islam, ya. Jadi kalau ada berlaku sesuatu yang diragui seperti sijil halal yang diragui, Jakim kena bertindak segera. Buat laporan polis, hubungi semua agensi yang berkaitan. Duduk sama-sama tengok balik semula. Ini apabila wartawan dedahkan baru nak bertindak. Kenapa selama ini dia tidak bertindak? Bukan perkara baru. You know? Bila dah media dah hebahkan dan banyak pihak telah memberikan respon, ada yang mengata dah buat laporan polis dan sebagainya, kenapa baru sekarang Jakim nak bertindak? Pada saya, Jakim jangan lalai. Dan sekarang telah terbukti lalai, kita tidak boleh lagi hilang masa. Orang makan daging yang diragui kehalalannya, siapa nak tanggung dosa? Jadi maknanya telah berlaku kelalaian di pihak Jakim. Jakim perlu dirombak. Dan pada tahun 2017, ini apabila Datuk Seri Zahid jadi Timbalan Perdana Menteri, beliau terus mengaktifkan, dulu dipanggil jawatan kuasa kabinet mengenai industri halal. Zaman beliau, beliau naikkan taraf menjadi Majlis Halal Malaysia. Dan telah ada mesyuarat pada 17 Oktober 2017. Ya? Untuk kerajaan melaksanakan program industri halal negara. Bukan setakat persijilan saja, Ainul. Industri halal negara. Bermakna value chain industri halal tu dibangunkan secara tersusun. Tapi bila tukar kerajaan, pada Timbalan Perdana Menteri masa Kerajaan Pakatan Harapan tak minat nak meneruskan usaha ni. Jadi terbengkalai balik. Jadi kalau jadi hari itu Majlis Halal Malaysia diperkasakan, Jakim hanya sebagai sekretariat saja dengan HGC. Maknanya yang bertanggungjawab ialah Majlis Halal Malaysia yang berurusan terus dengan Majlis Raja-Raja. Jadi dalam isu persijilan halal ni semua, bukan Jakim sahaja yang terlibat secara langsung. Itu ia perancangan pada masa itu. Tapi terhenti tak dibuat. Bila sebut isu penyampaian ni, delivery system, ini satu lagi isu yang memang kami di MPN memang cukup-cukup terkilat. Ya? Baru ni ada Menteri Hal Ekonomi kata game changer untuk RMK12. Ya? Kalau betul kerajaan serius mengenai game changer, ya? Salah satu game changer yang kita kena fokus ialah pertingkatkan balik sistem penyampaian. Kejayaan DEB di zaman Tun Razak ialah pada keberkesanan sistem penyampaian. ICU bertanggungjawab. Dan ICU bukan bersendirian, dia ada rangkaian dia. ICU turun kepada State Development Officer di peringkat negeri bersama dengan SS. Turun kepada DO. DO adalah komander di setiap daerah. Menyerahkan semua pelan pembangunan. Jadi kalau nak betul-betul improve balik sistem penyampaian, sekarang ni memang dah bercelaru habis. Buktinya sistem penyampaian bercelaru habis, senang je tengok isu katil haram.
Kan? Itu bukti dia. Berlakunya kata haram kerana tidak ada sistem penyampaian yang berkesan dan kerjasama di antara semua agensi yang terlibat. Tak ada kerjasama. Siapa nak koordinat? Datuk marah ke ni? Marahlah pasal kita dah makan daging halal, mana tak marahnya? Itulah. Saya bukan saya seorang. You know? Kalau saya tengok respon yang kami terima di MPM, banyak pihak sekarang nak tampil berkongsi dia punya cerita mengenai isu kartel daging haram dan masalah nak dapatkan sijil halal, masalah nak dapatkan lesen import, you know? Masalah nak bawa masuk, dah dapat daging, dah dapat lesen, nak bawa masuk pula, nak lepaskan custom, satu hal lagi, you know? Dah dapat bawa masuk, nak mengedarkan pula, satu hal lagi, banyak blokir. Kenapa? Kerana tidak ada penyelarasan dalam hal ini, you know? Jadi kartel, isu kartel daging halal, daging haram ni adalah manifestasi bahawa sistem penyampaian yang ada cukup teruk dan perlu dirombak semula. Bagi saya, isu kartel haram ni manifestasi yang paling ketara ialah sistem penyampaian yang lemah, yang tidak diselaras, tak ada penyelarasan, tak ada lead agency yang menyelaraskan. Kalau isu halal haram, JAKIM, okey, JAKIM become lead agency, coordinate semua sekali, tak ada, kan? Kemudian isu sistem penyampaian, mana pergi ICU? Ya, di zaman Tun Razak, ICU lah yang paling berkuasa. EPU bila dah plan, habis tugas dia. Kan? Macam RMK12, bila dah table kat parlimen, nanti dah approve, tugas EPU dah habis. Tetapi tugas ICU bermula. Dalam keadaan sekarang ni, dengan ICU tidak begitu signifikan macam dulu, adakah kita mampu untuk memperkasakan sistem penyampaian? Dan masalahnya, apabila sistem penyampaian lemah, ini masalah rasuah masuk. Rasuah akan ambil kesempatan daripada sistem penyampaian yang lemah tadi. Seperti mana Tun Hanif, kita sudah berada di tahap apa? Sick nation. Manakah tidak? Agensi-agensi utama. Jadi maknanya, rasuah telah begitu sebati dengan agensi-agensi kerajaan. Itu sebab MPM dalam sidang media 29 Disember lepas menyarankan, pertama, Yang di-Pertuan Agong, istihar darurat rasuah. Bila istihar darurat rasuah, maknanya tubuhkan seperti kajian magran dahulu. Ya? Dan apabila telah ditubuhkan kajian magran dan darurat rasuah ini, dengan segera kajian menubuhkan mahkamah khas anti rasuah. Ya? Jadi itu. Jadi maknanya kita dah tidak boleh berselindung dah. You know? Isu rasuah ni kita dah tak boleh nak berselindung lagi. Jadi sama ada dalam isu kartel haram ni, siapa yang terlibat rasuah dan sebagainya, belum ada pihak yang bercerita secara terperinci dengan bukti yang kukuh. Ya. Jadi itu sebab MPM melihat kepada isu kartel daging haram ni dari sudut sistem penyampaian yang lemah, yang tiada penyelarasan dan tidak ada pemantauan dan tindakan yang tegas diambil apabila berlaku, you know, penipuan sijil dan sebagainya. Kalau kita ikut balik pada sidang media pada 29 Disember lepas yang dibuat oleh Tun Hanif, kita mendesak kajian membekukan sijil halal yang dikeluarkan, you know, dan pindahkan kuasa pengeluaran sijil halal tadi itu kepada Majlis Halal Malaysia, dan Majlis Halal Malaysia melantik satu konsortium yang diperakui kredibilitinya untuk sementara waktu ini mengendalikan segala import daging, you know, baik daripada Australia ke daripada dia mana-mana. Lain-lain bekukan dulu, lantik satu konsortium yang diperakui baik SPRM, baik ICU, JAKIM, semua agensi, dan fokus pada
konsortium ni. Macam juga beras, apabila kerajaan nak kontrol import beras, bagi lesen kepada beras sebagai penyelaras. Buat juga macam itu. Majlis Halal Malaysia yang kendalikan ini. JAKIM berperan sebagai sekretariat kepada Majlis Halal Malaysia. Itu yang kena buat segeralah.